Okay, hai. Assalamualaikum. So, berjumpa lagi bersama Cikgu Rosma. So, tentang apa pula untuk kali ini? Kali ini, Cikgu Rosma akan share cara untuk save slideshow sebagai video. Okay? So, jom kita lihat macam mana nak buat. Okay? Okay, so macam mana nak save slideshow PowerPoint sebagai video. Okay? So, kita sediakan video kita. Kita sediakan slide PowerPoint kita. Okay? So, cikgu boleh lihat kepada slideshow. Okay, buka slideshow di PowerPoint kita. Okay, so saya ulang sekali lagi. Di PowerPoint kita, kita tekan butang slideshow dan akan terpapar, okay, ada tekan slideshow. Okay, ada from beginning, from current slide. Okay, so kita akan tekan record slide. Okay, so bila kita tekan record slide, okay, seperti yang diperhatikan di bawah ini. Okay, so nampak tak saya punya gambar kat bawah? Okay, nampak gambar kan? So, kalau macam nak on camera, saya rasa tak payahlah on camera kan? So, kita memang nak camera, nak jumpa dengan anak murid didik kita. Okay, so kalau tak nak, kita tekan yang button tu. Tapi saya sarankan kita nak lah kan? Okay, so kita dah nampak muka kita di bawah. Okay, so cara kita nak record. Kalau cikgu nampak ada butang sebelah kiri, okay, ada record, stop, replay. Okay, dan kat sini ni ada macam color. Okay, so dia ada macam color, boleh laser point. Okay, contoh kan, masa kita nak mengajar kita boleh laser point. Okay, kemudian kita berikan ada pen. Okay, so macam untuk pen, kita boleh tulis. Macam saya ada pen, so saya tulis pakai saya punya pen. Okay, tapi kalau cikgu tak ada, mungkin benda yang simple, just pakai cursor and mungkin nak tanda write. Okay, so boleh guna. Okay, yang ini highlighter ni yang untuk besar. Okay, contoh saya pilih yang tadi. Okay, saya pilih color putih. Contoh saya macam nak garis kan. Okay, contoh saya nak putih. Okay, contoh saya nak pakai color apa ya. Okay, let's say color merah jugalah. Okay, so okay. Okay, so kita nak garis yang mana? Okay, so kita boleh garis semasa kita macam kita nak highlightkan point kan. So kita boleh garis. Okay, so ada function point, kita nak tunjukkan pointer. Ada juga function kita nak tulis macam write, simple-simple, dan juga highlighter. Okay, and then kalau you nak padam, so kita ambil semula, kita padam lah. Okay, and kita padam apa yang kita dah tulis. Okay, so jom kita nak mula merekod. Okay, so simple saja. Okay, so pertama sekali, step dia tekan record. Okay, so 3, 2, 1. Okay, so sekarang dia sudah mula merekod. Kalau cikgu-cikgu perhatikan, okay, bila dia dah record, dia ada tanda recording kat sini. Okay, tanda merah. Okay, bermaksud cikgu dah mula merekod apa yang cikgu cakap dan apa yang cikgu tunjukkan. Okay, so okay. Okay, so kita boleh mula. Assalamualaikum semua. Hai anak-anak. Okay. Okay, so hari ini Cikgu Rosma akan membuat video tentang tajuk 1.2, iaitu operasi asas aritmetik yang melibatkan integer. Okay, so kita boleh tekan enter untuk ayat atau poin kita yang seterusnya. Okay, tetapi saya ingatkan cikgu. Okay, nampak tak kat sini?
Okay, so kita nak ada kita punya gambar kat bawah ni kan. So, bila kita buat nota, okay, kita alert dengan benda ni. So, yang ini kita ke ke kiri. Okay, ke kiri kita sebut masuk ke kanan slide. Okay, so yang ni kita akan ubah ke kanan. Okay, so kita teruskan seperti biasa. Okay. So, bagaimana mengokirkan pecahan pada garis nombor? Kita pun cakap bla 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 bla. Okay, kita pun cakap. Okay. Kemudian, okay, ada contoh macam soalan yang kita perlu tuliskan. Okay. So, kaedah yang sama tadi, masih ingat. Okay, pakai pen. Okay. Pakai pen, so kita boleh tulislah. Contoh kan? 1, 2, 3. Okay. Tadi apa tadi? Perpuluhan kan? Untuk pecahan tadi. Okay. Di contoh kan? Contoh saja. Ini negatif 1, negatif 2, negatif 3. So, kita boleh tulis. Okay. Apa yang kita nak tulis. Then, kita dah siap. So, kita tekan enter. Ataupun kita boleh tekan ni. Ke next slide. Okay, so sama ada dua, enter ataupun next slide. Okay, so saya prefer enter je lah. Enter. Okay, enter lagi, enter, enter, enter. Okay, so dah habis. Okay, dah habis eh. Kita dah puas hati, kita dah record. Okay, so sampai jumpa lagi. Bye-bye. Okay, so kita akan tekan stop. Okay, so bila kita akan tekan stop, okay, kita minimiskan. Okay, kita minimiskan kita punya recording tadi. Okay, kita minimize. Kemudian, kita terus pergi kepada file. Okay, kita akan save as. Okay, save as. Contoh saya simpan kat mana. Okay, so kita kalau boleh kita akan buat satu folder yang baru. Okay, contoh. Okay, contoh kita nak ada folder baru. Okay, folder baru kita bagi nama video PD PC. Okay, so kita pergi dekat sana. Okay, so tajuk apa kita tadi? Okay, tajuk apa kita tadi? Okay, so video PD PC. Saya dah buat video PC tadi kan? Okay, so saya cari balik saya punya apa? Saya punya folder. Okay, so katakan tajuk ini yang kita nak tulis. Okay, hati-hati ya. Save as type. Okay, so save as type ni kita akan klik. Okay, nampak ada banyak kan PowerPoint presentation ni. Kalau kita save, kita save sebagai PowerPoint. Okay, so kita tak nak, kita nak jadikan dia video. So kita turun. Okay, kita tekan pada MPEG. Okay, MPEG 4, ataupun kita biasa panggil MP4. Okay, MP4 video. So kita tekan video dan kita save. Okay, ingat kat, tak kita cari kat mana? Nampak tak kat sini? So kita ingat kita punya folder eh. Okay, so saya tak YouTuber video PDPC dan ada saya punya nama lah. Nama slide tadi, nama video. Okay, so bila kita dah letakkan nama dia, so kita tekan save. Okay, so kita biarkan dulu video kita tu di export. Okay, so PowerPoint dia akan export ke MP4. So kita kena tunggu dahulu. Okay, masa ni pun contohnya saya nak tutup. Contoh saya nak tutup. So dia kata, this presentation is currently being exported to video. Closing this presentation will abort all pending exports of this presentation. Do you want to close anyway? No. Okay, please tekan no. Bila cikgu tekan yes, yang cikgu buat tadi kan video cik cantik dah tu. Okay, semua akan tak ada. Okay, so tekan no. Bermaksud, you have to give a little time. Okay, so cikgu kena bagi sedikit masa untuk PowerPoint ini diekspor kepada video. Okay, so bolehlah video itu tadi cikgu send kepada anak murid bila dah siap. Okay, so ini antara contoh
yang saya saja rekod-rekod menggunakan PowerPoint. Okey, so rampatan kat bawah ni. Okey. Okey, so kita nak lihat hasil kita tadi. Okey, so kita cari semula kat mana kita save. Okey, so saya save dekat siapa yang tadi. Okey, so video okey, so video PDPC. Kita cari semula tempat kita save video kita tadi. Okey, untuk kita lihat apa hasil. Okey, so video PDPC. Okey, so inilah dia hasil video tadi. Kalau cikgu-cikgu perhatikan, okay, bila dia dah rekod, dia ada tanda recording kat sini. Okey, tanda merah. Okey, bermaksud cikgu dah mula merekod apa yang cikgu cakap, apa yang cikgu tunjukkan. Okey, so so kita boleh mula. Assalamualaikum semua. Hai anak-anak. Okay, so hari ini Cikgu Rosma akan membuat video tentang tajuk 1.2, iaitu operasi asas arithmetik yang melibatkan integer. Okay, so kita boleh tekan enter untuk ayat atau perbualan kita yang seterusnya. Okay, tekan. Okey, so sudah terhasil. Okey, maka terhasillah sudah video PDPC cikgu. Okey, so semoga berjaya. Itu sahaja cara untuk rekod. Okey, so cikgu semua harap video ini dapat memberi sedikit panduan dan sedikit semangat untuk kita para guru menjadikan bahan PDPR yang terbaik untuk anak murid semua. Okey, so sampai jumpa lagi. Bye-bye.